Apabila diusir dari syurga, Iblis bersumpah untuk menyesatkan cucu-cicit Nabi Adam agar mereka tergoda dengan godaan syaitan akan hanyut dalam kemaksiatan kepada Allah. Mungkin kita terfikir, mengapa Allah tidak menghapuskan Iblis supaya dia tidak lagi dapat menggoda manusia ke dalam kesesatan? Satu perkara yang kita kena faham ialah Allah Maha mengetahui segala-galanya. Dalam pada itu, Nabi Sulaiman adalah salah seorang manusia yang diberi kuasa yang menakjubkan oleh Allah, di mana dengan izin Allah, Nabi Sulaiman dapat menundukkan jin, manusia dan binatang sehingga mereka mentaati segala yang diperintahkannya. Terdapat kisah yang menjelaskan bahawa Nabi Sulaiman menggunakan jin dan syaitan untuk membawa dan mengimport batu, pasir dan bahan binaan lain untuk membina bangunan yang megah. Jin dan Iblis memang tunduk dan patuh kepada Nabi Sulaiman, tetapi mereka tetap teguh dengan kata-katanya iaitu menyesatkan anak cucu Adam. Disebutkan dalam sebuah kisah, diceritakan Nabi Sulaiman meminta Allah memberinya kuasa untuk memenjarakan syaitan agar manusia tidak lagi melakukan dosa dan maksiat. Allah yang Maha mengetahui mewahyukan kepada Sulaiman, "Wahai Sulaiman, tidaklah baik jika Iblis tertangkap." Namun Nabi Sulaiman merayu sambil berkata, "Ya Allah, kewujudan makhluk terlaknat ini tidak ada kebaikan padanya." Allah berfirman, "Seandainya syaitan ditangkap, maka banyak perbuatan atau pekerjaan manusia akan ditinggalkan." Nabi Sulaiman kembali merayu, "Ya Allah, aku mahu menangkap makhluk terlaknat ini untuk beberapa hari sahaja." Allah menjawab, "Bismillah, dengan nama Allah, tangkap syaitan." Setelah mendapat izin Allah, Nabi Sulaiman menangkap syaitan, mengikat dan memenjarakannya agar tidak ada yang menyesatkan manusia lagi. Selain seorang Nabi, Nabi Sulaiman juga seorang raja yang agung dengan wilayah yang sangat luas. Dalam memenuhi keperluan rumah tangganya, Nabi Sulaiman tidak mahu menggunakan wang kerajaan. Baginda memilih untuk menggunakan hasil titik peluh sendiri dengan membuat beg kraft tangan untuk dijual di pasar. Malah mengikut kisah, setiap hari dapur Raja Sulaiman memasak 4,000 ekor unta, 5,000 ekor lembu dan 6,000 ekor kambing. Makanan itu diagihkan kepada orang ramai dan anggota kerajaan. Dengan wilayah yang sangat luas dan dihormati oleh orang ramai dan juga musuhnya, Nabi Sulaiman adalah seorang pemimpin yang sederhana. Dia enggan menggunakan wang diraja dan memilih untuk makan hasil usahanya sendiri dengan menjual beg yang dihasilnya di pasar. Dipendekkan cerita, pada suatu pagi, Nabi Sulaiman menghantar seseorang ke pasar untuk menjual beg yang dibuatnya. Setibanya di pasar, orang tersebut terkejut kerana tidak menjumpai sesiapa. Lalu dia pulang ke rumah dan memberitahu Nabi Sulaiman tentang fenomena ini. Kerana beg yang dibuatnya tidak dijual, maka pada malam itu Nabi Sulaiman tidak makan dan hanya minum air. Keesokan harinya, Nabi Sulaiman sekali lagi menghantar seseorang untuk menjual beg yang dibuatnya di pasar. Namun perkara yang sama masih ditemui, iaitu keadaan pasar sunyi seperti hari sebelumnya. Setelah diselidiki, manusia sibuk menyiapkan bekal untuk akhirat tanpa mempedulikan dunia. Manusia lebih mengingati kematian, menangis dan meratap. Terkejut dengan fenomena ini, Nabi Sulaiman bertanya kepada Allah, "Ya Allah, apa sebenarnya yang berlaku? Mengapa orang tidak bekerja untuk hidup?" Allah menjawab, "Wahai Sulaiman, engkau telah menangkap syaitan sehingga akibatnya manusia tidak bersemangat untuk bekerja mencari nafkah. Bukankah sebelumnya telah aku katakan kepadamu bahawa menangkap iblis tidak mendatangkan kebaikan?" Mendengar jawapan dari Allah, Nabi Sulaiman segera membebaskan syaitan dari penjara, sehingga keesokan harinya pasar itu kembali sibuk. Orang ramai bersemangat untuk bekerja semula untuk mencari rezeki untuk dimakan dan memenuhi keperluan mereka. Sebenarnya Allah tidak pernah melarang kita mengejar kesenangan dunia, tetapi jangan membiarkan kesibukan kita dalam urusan dunia dan segala kilauannya membuat kita lupa untuk memahami tujuan asal kenapa kita diciptakan olehnya.